Ketiadaan Benjamin Mora dalam dua perlawanan bersama Harimau Selatan akhirnya terjawab apabila kelab bola sepak Johor Darul Ta'zim, JDT, hari ini mengumumkan mereka telah menamatkan idmat jurulatih tersebut. JDT mengucapkan terima kasih kepada Benjamin Mora atas idmat baktinya. Benjamin telah meminta untuk membenarkan beliau pulang ke Mexico bagi menyelesaikan urusan peribadi yang tidak dapat dielakkan dan JDT telah menghormati permintaan tersebut dan akan membiarkan pintu sentiasa terbuka untuk beliau kembali pada masa akan datang, tulis kenyataan rasmi. Pengumuman tersebut sekaligus menyangkal dakwaan peminat setia JDT mengenai pemergiannya ke Jepun bagi menyaksikan perlawanan persahabatan di antara PSG menentang Urawa Red Diamond sebagai persiapan menghadapi pusingan kedua AFC Champions League, ACL. Pemergian Mora agak mengejutkan peminat bola sepak tempatan kerana beliau telah pergi ketika JDT sedang berada dalam prestasi terbaik dalam saingan Liga Malaysia. Harimau Selatan masih mengekalkan rekod tanpa kalah dalam Liga Super selepas mengharungi 11 perlawanan. Benjamin Mora juga merupakan jurulatih JDT yang paling berjaya dengan 4 kejuaraan Liga Super Malaysia, 4 Piala Sumbangsih, 1 Piala Malaysia dan turut membawa pasukan tersebut ke pusingan kalah mati Liga Juara-Juara AFC tahun ini. Beliau telah mengendalikan 148 perlawanan sepanjang dua kali tugasan sebagai jurulatih JDT sejak 2017 dan memenangi 102 perlawanan. Siapakah pengganti sebenar Benjamin Mora? Sama-sama kita nantikan pengumuman rasmi daripada JDT mengenai pengumuman ketua jurulatih baharu.